Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa Sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ja'al as-sakinah fi qulubina wal muhabbah fi nufusina wal ibtisamah fi qulubina wal ibtisamah fi wujuhina والسعادة في بيوتنا واجعل ذكرك لا يفارقنا اللهم أحسن خاتمتنا وتوفنا وأنت راض عنا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسوء الأسقام اللهم ارفع عنا البلاء والوباء برحمتك Ya Arhamar Rahimin. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Ta'ala telah meneruskan bacaan ataupun tazkirah berpandangan kitab Al-Kaba'ir ini. Pada minggu lepas saya sudah menyebut bahawa saya akan sekali saja tajuk qada-qadar. Kenapa perkara yang rasanya perlu diulangi dan diperkuatkan dan ditambah sikit sebanyak, maka saya ambil tajuk yang sama pada pagi ini, qada-qadar. Cuma fokusnya kepada qada-qadar dan kaitan dengan doa. Namun sebelum itu, nak ingatkan juga tentang doa yang saya baca minggu lepas. Elok kita baca bersama-sama. Ya Hayyun, Ya Qayyum, birahmatika astaghis. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Yang seorang bukan jamaah. Ya Hayyun, Ya Qayyum, Ya Allah, yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri. Birahmatika astaghis. Dengan rahmatmu kami mohon. Kalau jamaahkan Allah, birahmatika nastaghis. Aslih li sya'ni kullahu. Kalau jamaahkan aslih lana. Kita baca seseorang ya, dalam untuk kes macam ni. Aslih li sya'ni kullahu. Perbaikilah untukku urusanku semuanya. Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Dan janganlah engkau serahkan aku pada diriku sendiri walau sekelip mata. Jadi kita doa ini sentiasa bila-bila pun lepas solat sebagainya. Khusus kalimat akhir itu wala takini ila nafsi tarfata ain. Jangan Allah biar kita sendirian, artinya kita uruskan diri kita sendiri, kita tak mampu pun, semua berserah pada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca lepas kita ulang lagi. Saya tengok untuk menyambung sedikit tajuk ini dan menongkok tambahnya khusus berkaitan doa. Kan doa silah mukmin. Doa silah mukmin, doa itu senjata mukmin. Dalam perangan di medan perang, katakanlah musuh ada senjata canggih, kita pun canggih, sama-sama canggih, belum tentu kita menang. Strategi dia mungkin hebat, kita juga hebat, belum tentu kita menang. Kan kita sama dengan dia. Lebihnya kita adalah doa. Doa silah mukmin, doa lebih pada orang lain. Dia tidak doa. Kalau doa tidak kepada yang bukan Allah Ta'ala, yang maha berkuasa, yang beri kemenangan, maka sebab itu lebihnya kita adalah dengan doa. Doa silah al-mu'min. Silah mu'min itu senjata orang mu'min, tidak ada pada orang lain. Dan sekarang nak ulangi dan juga peneguhan juga soal iman ini. Iman ini kita telah tafsirkan penelitian masing-masing itu. Iman itu yang merupakan al-iqrar bil lisan. Iqrar bil lisan. Lisan kita menyebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu iqrar bil lisan. Aku bersaksi bahawa la ilaha illallah, tiada Tuhan dengan Allah. Asyhadu, aku bersaksi juga bahawa anna Muhammadan Rasulullah. Kalau kita melihat kitab-kitab lama, terjemahannya aku naik saksi. Tapi saya fikir lebih untuk dalam konteks zaman ini, dalam bahasa yang kita dah ubah sedikit, aku bersaksi itu mungkin lebih awal. Macam mana pun, tidak menyalahkan terjemah lama, aku naik saksi. Tetapi saya lebih setuju dengan kalimah aku bersaksi bahawa
la ilaha illallah. Aku bersaksi bahawa tidak ada Allah. Dan aku juga bersaksi bahawa Muhammadur Rasulullah. Itu ikrar kita. Tapi kalau ikrar saya tidak dengan hati, maka itu namanya orang munafik. Lidah menyebut la ilaha illallah, hati tidak mengakuinya, munafik. Maka sebab itu, kedua-duanya itu, hati juga mentasdidkan, yang membenarkan apa yang disebut lidah itu. Lidah ikrar, hati mentasdidkan. Tidak cukup. Tidak cukup. Maka sepenangkan dengan al-amal bil jawarih ataupun al-amal bil arkan. Bukti dengan perbuatan. Kalau kita mengatakan, kita mengakui solat itu wajib, maka laksanakan solat. Kalau kita katakan zakat itu wajib, tunaikan zakat jika cukup syaratnya. Jika kita meyakini bahawa puasa itu wajib, Ramadan itu wajib, maka tunaikan puasa jika mampu. Kalau kita yakini dan kita menyebut bahawa haji itu wajib, maka tunaikan haji jika mampu. Itulah seterusnya. Maka itu iqrar bil lisan, tasdiq bil qaul dan al-amal bil jawarih. Jika seorang buat satu perkara, iqrar tasdiq bil qaul, kita tahu hadir dia Allah Taala. Jadi kita bersaksi dengan lidahnya. Kalau lidah menyebut, hati itu Allah Taala juga kita tidak tahu. Maka sebab itu buktikah dengan keduanya sekali, lisan, hati itu Allah punya. Tapi buktian yang jelas ialah dengan al-amal bil arkan, al-amal bil jawarih bil arkan gitu ya. Kita tahu juga dan sebut minggu lepas tentang rukun iman ada 6 ini, di mana Jibril Rasulullah datang sini jumpa Rasulullah SAW. Mal iman, Nabi jawab al-iman an tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi yaumil akhir wa biqadri wa syarrih. Nah itu yang ke-6 tu kita bincang, iaitu beriman qada Allah Taala. Kita juga membaca satu hadis minggu lepas yang memberi maksud demi Allah, demi jiwa dan genggamannya. Wallazi nafsi biyadih, Nabi bersumpah begitu, seandainya kamu infakkan harta kamu senilai sebesar emas sebesar Bukit Uhud ini pun, tapi kamu tidak beriman ya yaumil qiyamah, beriman dengan qadar, Allah tak terima. Allah tak terima. Mislu Uhudin zahaban. Harta kamu itu mislu Uhudin zahaban. Macam emas sebesar Bukit Uhud. Bukit Uhud tu cukup besar. Kalau tak salah, panjang saja sekitar 6 km lebih. Sebanyak itu emas, seberat itu emas, Allah tak terima pun. Bukan soal banyak, sedikit tak terima. Sebab kamu tidak beriman qadar. Kalau tidak beriman dengan yang lain, kita nampak. Kalau tak beriman dengan Allah, tak beriman dengan kitab, tak beriman dengan yang lain, kita nampak. Qadar ni kadang-kadang mudah sangat tersentuh, mudah sangat terseleweng, mudah tergelincir. Kalau melihat satu pengakuan atau pernyataan tentang ajaran yang dibawa oleh Ibu Yati misalnya, jelas bahawa satu rekaan yang tidak ada punca, tidak ada fakta, tidak ada ininya, agama Melayunya, Quran besi Melayu besi Arabnya, itu jelas. Kalau kita berfikirnya matang tanpa kaji sekalipun, kita nampak bahawa itu tidak masuk akal pun. Itu hak dia lah, untuk dia. Kita tak tahu itu dia punya sendiri. Untuk dalam soal negara, hak negara untuk membincang dengan dia bagaimana menghukum dan sebagainya. Tapi untuk kita, pada saya cukup mudah untuk menolaknya. Sama juga pengakuan seorang Hindu mengatakan Islam daripada agama Hindu, Kaabah sekian, itu pun tidak terima logik. Sejarah buktikan. Mana sejarahnya, mana faktanya. Islam tak buktikan dalam Quran, hadis tentang sejarah kenabian, Ibrahim AS, pembukaan Baitullah sebagainya. Jelas. Tapi soal qadar ini terkadang terkeluar dalam bentuk yang tidak sengaja. Saya sebut contoh seorang pakcik yang pernah sebut mungkin dalam rakaman yang lain, seorang bapa tunggal yang uzur, yang lumpuh, dan dia duduk bersama anak laki-laki tunggal, anak bujang. Anaknya pergi sebuah kilang.
Anak itulah yang menjaga dia, beri makan, mencari makan bentuknya dan mandikan dia dan sebagainya. Kena Allah Ta'ala, anak meninggal. Isyidin. Bila dia tahu anak meninggal, apa dia kata? Habis bahasa dia memaki hamba Allah Ta'ala. Tidak reda. Jadi dalam kata-kata Allah itu berbahaya. Coba orang tanya saya apa hukum Pak Syekh ini yang memaki hamba menyepang Ta'ala. Kerana mematikan anak dia, ambil anak dia. Jawapan saya mudah sajalah. Itu saya menganggap dia tidak syuman masa itu. Dia tak sedar diri masa itu. Tapi kalau dia sedar, kena jaga. Dan syuman dia kata gitu, amat dikhawatirin tentang keimanannya. Reda hak Allah Ta'ala. Allah tentukan segalanya. Itu kita dah baca minggu lepas tentang Al-Quran yang menyebutkan tentang apa ni, segala-galanya daripada Allah Ta'ala. Qul la yusibana illa ma katabalana. Qul la yusibana illa ma katabalana. Tidak akan berlaku apa-apa pada kita, melainkan apa yang tentukan. Dan kita baca juga tentang apa yang Allah bagi itu tentu baik. Mungkin kita menyangka tidak asa antum syai'an wa khalakum. Asa antum tuhibbu syai'an wa khalakum. Mungkin kamu rasa baik tapi tidak baik. Tapi apa baik mungkin kamu yang kamu suka mungkin tidak baik untuk kamu. Sebab contohnya melepas tanya seorang yang punya kencing manis katanya. Tidak suka makan yang baik. Dia suka makan manis. Tapi manis itu merosakkan dirinya. Maka sebab itulah maknanya wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Kita ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bila kematian. Bila hilang harta benda, bila musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kita ucap. Tapi betul kita meyakini bahawa kita Allah Ta'ala. Kalau kita Allah Ta'ala, apa je harta benda kita, anak pinak kita, semua kita yang Allah uji, terima saja. Banyak kisah seorang sahabat yang suami dia berperang, masa suami perang tu anak dia meninggal. Bila suami dia tak diberitahu suami dia. Setelah bersembang gitu begini, dia tanya, bagaimana jika orang simpan barang pada kita, simpan barang orang, pinjam orang punya, dia ambil balik, semua itu hak dia. Sama juga anak kita, suami, isteri, ibu, ayah, harta, benda segalanya hak Allah Ta'ala. Allah pinjamkan, dan bila masanya Allah ambil balik. Itu hakikat makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi kadang-kadang kita hanya menyebut dengan lisan, tapi tak sampai ke hati. Tak redha pun bila Allah ambil balik. Kekayaan sekian, kekayaan tiba-tiba datang kebakaran. Dan suatu kisah juga saya tak sebut namanya, seorang hamba Allah yang agak kaya, rumahnya banglo besar dengan harta yang banyak. Tiba-tiba Allah takdirkan rumah terbakar habis, hangus. Dengan harta lama rumah habis, tidak ada apa lagi. Saya kenal orang ni, tak sebut namanya, mungkin dia tak setuju disebut. Tapi selepas 2 tahun saya jumpa dengan orang yang berkenaan, dia jumpa, dia belajar, dia menjerit. Ustaz, Alhamdulillah. Saya kata, kenapa? Alhamdulillah, saya kenal dia. Rumah kebakaran, tapi dah 2 tahun dulu lah. Kenapa? Alhamdulillah. Ya syukurlah. Apa syukur? Saya baru fikir sekarang. Dulu saya kesal, saya menyesal, saya sedih sebab harta saya habis. Rumah saya terbakar, habis hangus. Sekarang saya bersyukur kerana saya redha atas apa yang Allah bagi. Kemungkinan ada harta yang harta yang haram dan syubhat. Maka Allah ambil semuanya. Dan saya baru sedar diri bahawa semuanya milik Allah Ta'ala. Saya tak sebut namanya, tak jauh daripada kajian peristiwa ini. Jadi maknanya kalau kita fikir gitu, kita akan redha dengan apa sahaja Allah tentukan. Kita baca ayat inna kulla syai'in khalaqna biqadar. Sungguhnya kami ciptakan tiap sesuatu menurut qadar. Ya Allah tentukan begitulah. Dan satu perkara lagi, kita berdoa. Kalau kita tentukan Allah Ta'ala tentukan segalanya, apa doa lagi? Allah tentukan segalanya. Ini maknanya kita perlu berusaha, beristighfar untuk dapat sesuatu yang terbaik. Yang baik dengan Allah Ta'ala. Ada kita sangka baik, tidak baik pun. Tapi Allah suruh kita berdoa. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yatakabbaruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannam dakhirin. Innal ladzina yastakbiruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannam dakhirin. Orang yang takabur, Allah kaitkan dengan perintah doa dia dengan takabur.
Orang takkan masuk neraka jahanam. Apa kaitannya? Maknanya orang tak berdoa, dia tak minta pada Allah Ta'ala, sombong. Dia merasa dia cukup segalanya. Tak perlu minta doa Allah Ta'ala. Dia hebat, dia kuat. Itu orang panggil manusia gitu. Masa miskin, masa susah sakit, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Bila sihat, lupa Allah Ta'ala. Dia berkata Qarun. Ini kita dalam Quran Karim sendiri. Qarun seorang yang miskin. Keluarga pada Musa AS juga. Minta Musa doakan kekayaan untuknya. Allah makbulkan. Dan bila dia kaya, dia masa segala-gala dia punya. Ini usaha dia, ilmu dia. Akhirnya sombongnya itu bawa dia kepada Jahannam. Jahannam di dunia, telan bumi. Jahannam dunia dia disumpah senang oleh manusia sepanjang zaman. Dan di akhir nanti, nar Jahannam ma'iduh. Niyazubillah. Banyak kisah-kisah orang kaya, orang miskin jadi kaya, lupa daratan. Innal insana la yatgha al-wastaghna. Sifat manusia gitu. Bila dia serba cukup, badan sihat, keluarga ramai, penyokong ramai, duit banyak, jawatan tinggi, gelaran macam-macam, tagha, sifat tagha melampau. Dia lupa bahawa inna ila rabbika ruj'a, dia akan kembali kepada Allah juga. Akhirnya, kekayaan manapun, sesehat manapun, setinggi mana pangkat pun, ila rabbika ruj'a. Kembali kepada Allah. Kita kembali. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Dia hidup pasti akan mati. Ingat mati satu peringatan, satu yang terbaik. Ingat mati ini ingat pada amal ibadah. Ingat mati akan mendekat ibadah. Ingat mati untuk kita dekat dengan Allah Ta'ala. Perintah Allah Ta'ala. Dan ada ayat lain, wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Allah kata jika apabila hamba bertanya tentang aku, katakan ini qarib, dekat. Allah dekat kita. Kalau masih ada ibu ayah, mungkin jauh dari kita. Kalau masih ada orang yang dekat ni, jauh. Tapi Allah qarib. Dekat sangat. Minhamdul warid dan sebab lain sebutkan. Ujibu da'atan iza da'an. Aku tunaikan permintaan siapa berdoa. Fastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yashhadun. La'allahum yashhadun. Ini doa surah Al-Baqarah 186. Kita ulang baca ayat ni, kita makna dia, kita ulangi, kita tadabbur, ya Allah, Allah yang maha kaya, yang maha pemberi, maha memberi. Memang segalanya minta, suruh hambanya minta. Adakah orang kaya di dunia minta kita suruh kita minta kat dia? Lagi kedekut pada. Tapi kalau dia minta pun mungkin tak bagi. Mungkin dia bagi sedikit. Mungkin dia bagi terhad. Tapi Allah yang maha kaya suruh ud'uni. Dan Allah kata, inni qarib. Allah suruh kita minta. Allah beritahu kita dia dekat, maka minta Allah Ta'ala. Dan Allah berhak memberi. Dan kita ada amalan, misalnya contohnya amalan wirid-wirid maksur, yang masyhur, yang pastinya sahih ini. Contohlah, kita dia suruh baca Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samii'un 'alim. Dan janji dalam hadis Nabi SAW bahawa siapa yang bacanya untuk pagi, Allah hindarkan dia pada segala musibah, segala mara bahaya di siang harinya, betul-betul untuk malamnya. Itu ikhtiar pada alam. Ikhtiar pada Allah. Ikhtiar pada supaya kita dihindari segala musibah itu. Nabi yang suruh, Nabi amalkan, kita amalkan. Moga berkat baca itu terhindar daripada musibah. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq, yang pendeknya. Ada yang baca lain, a'udzu bikalimatillahi tammah min kulli aduwwin hamah min syaitanir lamah. Banyak lagi doa-doa yang berkaitan. Semua doa itu ikhtiar. Dan doa itu maksur daripada Nabi SAW. So kita amalkan. Masya Allah. Dapat pahala kerana kita amal sunnah Nabi. Mengelak jauh daripada musibah jika dengan izin Allah SWT. Kita doa yang sangat masyhur, Allahumma a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubnil bukhli, wa a'udzubika min ghalabatid dain wal rijal. Kita ni malas, kita ni kedekut sebanyak, kita itu dan inilah. Amalkan doa ni. Ini berlaku pada Abu Umam Al-Bahili. Seorang sahabat yang lepas sembahyang tunggu di masjid. Sedangkan sahabat seluruh keluar daripada masjid, pergi mencari rezeki dan sebagainya.
Nabi melihat dia. Ya Abu Amamah, kenapa begini? Kata, ya Rasulullah, aku dah banyak hutang. Dan gitu ginilah ceritakan. Nabi kata, mau tak anak-anak ajar doa untuk merespankan segala apa yang kamu akan tanggung ini? Bacul, bakhil, semua ini. Lemah, susah hati, diperkudakan orang, menanggung hutang banyak. Ya Rasulullah, balai Rasulullah. Nabi kata, itu doanya. Allah minna a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Wa a'udzubika minal jubn al bukhli. Wa a'udzubika min ghalabatid dain wa rijal. Cuma kebergantung kita pada doa itu. Itu doa. Yang mendengarnya, yang makbulnya Allah Ta'ala. Dan Nabi mengamalkannya. Nabi sahabat mengamalkan, kita amalkan di sunnah Nabi SAW. Berganda-ganda pahala. Tapi bukan maksud bila kita banyak hutang, bila diperkudakan orang, bila kita nudung malang, bila itu ini kita mana doa. Dan lepas semua tak doa lagi dah. Tidak. Maka sebab saya cukup beri peringatan dengan kawan. Yang terkadang-kadang mungkin salah cakap terlanjur misalnya. Sejak aku beramal dengan solat duha ini, rezeki mencurah-curah. Berniaga beruntung. Bimbang juga kalau itu ucapannya daripada hatinya. Jadi dia solat duha itu untuk apa? Untuk keuntungan duniawi, untuk perniagaan, untuk banyak duit. Kalau dah kaya, tak perlu solat duha lagi. Amalkan karena Allah Subhanahu wa taala. Amalkan jika itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan dikaitkan dengan itu. Itu bonusnya Allah bagi alhamdulillah. Alhamdulillah. Perbuatan kita tiap hari, perkataan kita kalau berkata jadi syirik sebab tersalah sikit, maka doa, Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamuh. Janji Al-Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang bacanya pagi, Allah selamatkan daripada perkataan atau perbuatan tekad yang jadi syirik. Juga tu petang, amalkan. Raditu billahi rabba abil islam bidina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasulullah. Jaminannya siapa yang bacanya pagi, sepanjang hari Allah selamatkan daripada benda-benda yang tidak elok. Dia akan buat benda Allah redha juga petang. Terutama zaman sekarang ini yang banyak syubhat, banyak khilaf berbagai. Makanan kita, pergaulan kita berjadi syubhat. Maka untuk mengelak daripada syubhat, untuk sentiasa Allah redha, amalkan raditu billahi rabba bil Islam dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasulullah. Insya-Allah kita nak buat benda yang Allah tak redha, terhalang, tersekat. Banyak peristiwa berlaku dengan kawan yang mengamalkannya. Dia nak pergi tempat itu terhalang, kereta rosak dan berbagai-bagai halangan. Lepas tu kata, oh sebab itu tak boleh pergi, sebab ada benda yang tidak elok di sana. Itu ikhtiar kita dengan doa. Bukan mesrah bulat-bulat, ikhtiar dengan doa. Hatta masjid Nabi sendiri perangan Badar, perang Uhud, perang Khandaq dan perang mana-mana pun Nabi bukan serah diri gitu. Merancang. Sebagai contoh perang Uhud. Rancang di mana tempat seji, siapa depan, siapa belakang, siapa jaga sini-sini. Dan sepanjang malam Nabi berdoa. Maknanya ikhtiar dilakukan, doa dipanjatkan. Allah menangkan masa perang Badar walaupun nisbah umat Islam tak seramai musuh. Perang Uhud ada sikit gangguan. Pun benda terancang. Kan kita tahu semua Nabi nak perang Uhud di mana. Nak bertahan dalam kota Madinah atau nak keluar kota Madinah. Akhirnya anak muda bersemangat keluar kota Madinah, berang di perang bukit. Dan walaupun ada permintaan kemudiannya untuk kekal, tapi ini tegas dengan pendiriannya. So Nabi yang sudah pakai baju besi tak pantang buka lagi tu. Ada sikit gegawatan. Ya alhamdulillah Allah tolong dengan Allah Taala selamat juga. Gegawatan bermula daripada kelemahan strategi. Strategi dah okey, cuma sikit ada masalah dengan ketaatan kepatuhan. Ditentukan rima yang khamsin mariyah ni. 50 pakar pemanah. Dipanggil pakar penembak tepat ini. Kalau dulu pemanah tepat. Atas bukit 50 orang khamsin. Jangan turun apa jadi pun. Itu perancangan. Bukan tawakal apa dia? Gitu saja.
Membetul-tuli. Bukan tawakal begitu. Atau bahasa kasar membabi buta. Tapi itulah. Bukan tawakal. Pergi jalan serah dia, tidak. Senjatanya, perancangannya. Siap. 50 orang pemanah. Memang strategi. Kalau kita boleh nampak bukit Uhud. Tepi jalan dekat jalan Madinah kat situ. Cantik, dah panjang, dah 6 km lebih. Masya Allah. Itu perangannya dah banyak. Syuhada, Hamzah pada situ sebagainya. Tapi ulangan sedikit masalah pada pemanah. Mereka tidak ikut arahan. Nampak kemenangan dah hampir. Dan ada sikit-sikit barang-barang ghanimah sebagai tuan. Sikit gegawatan. Namun begitu, akhirnya Allah tolong juga. Ceritanya bahawa semuanya berkaitan dengan usaha, ikhtiar, doa, tawakal dan sebagainya. Jangan hanya berdoa, tidak usaha. Jangan hanya tawakal, tidak doa, tidak usaha. Jangan hanya berdoa, usaha, tidak doa. Kecuali tidak ada jalan untuk usaha lagi. Orang buat contoh Nabi Ayub, mana dia usaha pun berdoa, ya doa, ikhtiar. Kenapa tak ubat, tidak ada hospital? Nabi Yunus alaihissalam telan ikan, telan lampau ikan. Dia itu apa nak ikhtiar lagi, hanya doa. Wa zannun iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu zalimin. Surah Al-Anbiya 87. Kisah Nabi Yunus yang agak panjang, ringkasnya dia telan ikan. Lampau ikan itulah dia bertasbih. Subhanallah. Akhirnya Allah keluarkan daripada 3 kegelapan. Gelap lampau ikan, gelap malam, dan gelap dalam laut. Allah keluarkan. Kenapa doanya? Doanya pula bukan sekadar doa kaitan dengan amalan konsistennya. Amalan istiqamahnya. Apa amalan dia? Tasbih. Allah berfirman, "Falaula anuka minal musabbihin, falaula anuka minal musabbihin, la labisa fi batni ila yaumi ba'sun." Kalau dia bukan orang yang sentiasa bertasbih semasa di luar perut ikan, dalam hayatnya, panjang hidupannya, tentu dia kekal perut ikan sampai hari kiamat. Surah Al-Saffat ayat 143-144. Amalan ini dipanggil tawassul amal soleh. Bertawassul amal soleh. Amal soleh daripada dia bertasbih. Ketika dia musibah lampu ikan, ya Allah, aku bertasbih padamu setiap kira-kira sebanyak. Bantulah aku dalam bencana bahaya ini. Allah selamatkan. Untuk kita patutnya gitulah. Setiap kita kena tanya diri kita, ada atau tidak amalan yang konsisten, istiqamah. Wirid harian ke amalan bagaimanakah? Jika terdesak begitu, berdoalah, ya Allah, ya Tuhanku, akulah hamba-Mu yang sekian-sekian buat kebaikan. Tolonglah kami, ya Allah. Dalam konteks COVID-19 ini, pemimpin, para ulama, para rakyat, sebut masing-masing doa. Sebut masing-masing amal soleh yang dia buat. Tolong fakir miskin, misalnya istiqamah amal kebajikan. Dia sebut, ya Allah, akulah sekian. Masing-masing sebut. Para ilmuwan, ulama, pemimpin sebut masing-masing kebaikan. Ya Allah, jika ini baik kerana-Mu, ya Allah, tolong kami, selamatkan kami daripada bahaya COVID. Kalau ada, tidak ada, sebut apa? Semua maksiat belaka. Apa nak sebut? Maka sebab itu jangan sampai tidak ada suatu amal konsisten di kita ini. Apalagi pemimpin, para ulama, pegang jawatan agama khususnya, tentu ada amalan kebaikan mereka buat. Kalau tidak ada, apa makna ulama? Tidak ada apa mana pemimpin. Pemimpin sekian-sekian tahun, hanya mendapat elang, dapat gaji besar. Tidak ada kebajikan. Tentu ada, insya-Allah. Sebut kebajikan itu, ya Allah, akulah sekian. Bantulah kami. Insya-Allah Allah makbul. Doa bertawassul. Orang panggil tawassul amal saleh. Tawassul bil amal saleh. Nabi Ayub sakit sekian lama. Tapi ada melebih-lebih kata Nabi Ayub itu 40 tahun sakit. Tidak begitu. Terlalu lama sangat. Hanya belasan tahun. Okey, tak apalah, khilaf tahun. Tapi tak terlalu lama. Ada mengatakan berulat kepalanya, sujud jatuh ulat itu, lepas mana ambil masuk kepala. Saya tidak tahu kebenarannya. Sebab yang saya faham pada guru saya, Nabi Ayub memang sakit. Yang berat, tapi tidak mencacatkan kenabian. Mana cerita yang mencacatkan bukan daripada Nabi. Disebar Nabi, berbusuk orang kampung lain, itu satu yang tidak patut menghina Nabi. Israiliyat mungkin. Israiliyat dia masuk keadaannya
La tusaddiqu wa la tuzibu. Jangan percaya. Tapi jangan dustakan. Tapi kes macam ni jangan dusta. Tidak mungkin seorang Nabi tercacat, tercela, terhina seperti itu sampai dia benci orang. Tak mungkin. Tak mungkin sampai ke penuh dengan ulat sampai jatuh lepas masuk dan balik. Tidak mungkin. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Tapi pahaman saya jangan sampai mencacat kenabian. Nabi Zakaria sekian lama tidak ada anak, berdoa. Zakaria iznada rabbahu rabbi la tazalni fardan wa anta khairul warisin. Al-Anbiya 89. Doa. Akhirnya dapat anak. Ini juga diamalkan oleh orang kita yang sekian lama berkahwin tidak dapat anak, beramalkan. Moga berkat ayat ini Allah makbulkan hajat kita. Surah Al-Anbiya ayat 89. Iznada wa Zakaria iznada rabbi la tazalni fardan. Rabbi Tuhanku la tazalni, penyakitkan ku bersendirian. Wa anta khairul warisin, kaulah sebaik memberi baris. Saya fikir itulah yang dikuatkan. Kalau dikuatkan, diteguhkan dalam sebetulkan soal qada ini. Yang ingatkan bahawa inna lillahi inna ilaihi kita Allah Ta'ala. Daripada Allah kita kembali. Allah merancang segala-galanya. Kita juga merancang. Allah juga yang akan berlaku. Apa kita hajat tak tercapai, itu kan Allah Ta'ala. Itu makna kuasa Allah Ta'ala. Kalau kita buat semua itu kita capai, Tuhan lah. Jadi, hajat kita tak capai, maknanya kuasa Allah Ta'ala. Kalau kita nak semua dapat, mungkin Allah beri dengan rahmatnya. Tapi mungkin istidraknya, berbahaya juga. Dia seorang yang fasik, dia seorang yang zalim, sekian-sekian. Maka boleh saja kaya raya senangnya siap bugar. Dia khawatir kalau itu bukan barakah, bukan rahmat, bukan kasih belas Allah Ta'ala, tapi istidraj. Istidrajnya pemberian yang kalau bahasa mudah tidak redai pun. Maka sebab itu ingat juga kalau kita senang, lenang, Allah bagi aku ni untuk menguji aku. Nabi Sulaiman salam. Nabi Sulaiman kaya raya. Dia kata, hadza min fadli rabbi liyabluwani a'ashkur am akfur. Semua Allah bagi aku. Badan sihat, kaya raya, jadi raja, duit banyak, ilmu hebat. Semuanya liyabluwani a'ashkur am akfur. Allah muji aku. Nak bersyukur kufur. Allahu a'lam. Aku la qauli hadza astaghfirullahalazim lanakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa insyaallah.